Dia jual ni selamat ke? Tengok, dia jual collagen beauty blend. Oh, dari tip fiber ni boleh makan je. Kalau orang hyaluronic acid ni bukan untuk muka. Ya, ni untuk collagen. Lepas tu kalau kau makan, kau jadi apa? Sihat ke tak? Kalau makan sama je sebenarnya, sebab dia amino acid. Dia akan digest. Tapi kalau yang elok ni macam ni, fiber. Kalau orang malas nak makan sayur. Mami, do you want to buy this? Is this healthy? Kina, can you try? Kina pula kau lah, Fai. Kau aku berak-berak. Mami, tengoklah dia pergi jual supplement juga ni. Terkejut, Ai. Glucosamine. Then you can post dekat your group. Oh, tak ada. Ada glucosamine, alkalinity, alkaline acid.